Salam satu Kuala Kedah. Dia Kuala Kedah ni kena dengan Kuala Kedah. Mari semalam kemarin saya sepatutnya berkorak dengan Bawani, Profesor Azibani dan juga Syarifah. Syarifah UN. Saya tak tahu orang Kuala Kedah tengok tak video tu. Video listen, listen, listen. Tengok. Jadi mana malam cari pangkam. Jadi tu pasal lah kami bertiga orang seorang tak cukup. Di takreja malam ni pun semua lagi tu juga. Patut ada tiga tinggal dua. Rasa tenang kaya dekat dengan kan. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kalau ada pengumat tak? Ha? Oh, tu tak Kalau kita perasan di media dan juga di apa ni di media televisi, Facebook dan sebagainya, Facebook selepas perhimpunan agama itu, sesiapa kita, karena di hari 13 dimenangi oleh Pakatan Rakyat maka akan berlaku 13 tahun kali ini. Saya tak tahu bagaimana cara orang Kedah berfikir. Tetapi pada minggu lepas, saya ke Johor dan tetap bertemu. Saya, saya berasa daripada Johor Baru Semua orang perempuan saya orang Kedah. Jadi kita Paruh Johor ke Kedah. Dapat belas tahun kahwin ni ke Jadi Kedah. Awal-awal tahun tu tak setuju juga. Hari raya hari pertama, nak makan rasa. Di rumah Pak Su Duk makan ni Apa? Ni Kita minta kalau tak jumpa tu makan Kita ketupat dengan Kuah lontong Kita main Lepas main Bayar kat sini makan Rasa pelik sikit lah Tapi bila dapat main tahu ni Kita pun nak rasa Jadi orang kita bayar Tapi lah kita yang bila balik ke jumpa orang ni Duk sepak dengan orang Johor Kebanyakannya masih termakan dengan apa yang telah diceritakan oleh media perdana Putusan di Malaysia, Bukta Harian, Buletin Utama dan lain-lain Yang mengatakan Jikalau PRU 13 UMNO kalah maksudnya Melayu hilang kuasa Kalau PRU 13 Pakatan Rakyat menang, maka China akan naik dan berkuasa. Kalau PRU 13, Pakatan Rakyat menang, Pakatan Pembangkang menang, maka Malaysia akan jadi Singapura. Malaysia akan bersatu dengan Singapura. Melayu akan merempat, raja-raja akan dibuang dan Islam tak akan jadi agama rasmi. Ini. Orang Kuala Kedah boleh terima tak hujahan ini? Betul ya kat sini. Apa tak baca pesan ni cakap? Tak kena boleh tip utama. Oh. Dia kalau ikut boleh tip utama, oh. kalau kita ikut cerita ya. Bila saya balik ke Johor, Johor, dia buat tanya, tak balik kampung ke dah? Tak balik kampung ke dah? Kesian orang Melayu sudah tak cukup makan. Oh. Betul ya? Pas oh. pintar, oh. tak cukup oh. makan oh. lagi kan? kesian orang pening Melayu dah tak ada pekerjaan kita suruh nak berniaga tak boleh Cina naik merempat dan sebagainya betul itu macam itu sampai orang lain tak ada kerja setiap hari duduk demo kita tanya untuk pun dan juga tapi kita boleh ya, kita iya ya orang lain dia boleh tu duduk naik sikit dia punya dan itu juga kalau disebutkan kita kita ingat ini belum berdua dengan anak semua. di kedah dia kata bila pas naik orang Cina tak boleh cari makan semua kan bukan ada semua. jadi sebenarnya tuan-tuan kalau kita lihat bila Melayu dimemuk-memukkan memohon di kalau PR menang, Melayu akan hilang kuasa PR menang, Cina akan naik dan sebagainya jika kita lihat realiti dia tak akan jadi lagu tu. Kita bukan nak kita kena sebagai orang akademik ni kita lihat pada hujah, kita lihat kepada fakta. Jadi kalau kita nak pertama sekali Malaysia apa ni Malaysia tak akan jadi seperti Singapura. Pertama sekali kerajaan bilangan orang lain Islam di Malaysia ini 60%. Jadi mustahil Malaysia akan jadi seperti Singapura Dan yang keduanya Yang disering, sering ditakut-takutkan ialah Jika Pakatan Rakyat menang DAP akan paling berkuasa DAP anti Melayu DAP parti Cina Bila berbual dengan DAP Betul lah DAP ni parti Cina Kerana Yang merupakan orang India Yang bernama Parti dan di dalam partinya terdapat orang lain seperti Zairin, Profesor Tajuddin dan lain-lain kita pun tak tahu tak mana nak dia semua parti Cina Dan lihat Kalau kita lihat bertanding di parlimen ya, 202 di Christy, Yang bila kursinya 222 kursi itu DAP dalam perangai yang akan datang akan bertanding Di 40 kursi saja. Jadi bagaimana 40 kursi ini Boleh menguasai 222 kursi di parlimen Ini sebuah macam kita rasa kalau PR menang DAP akan tukar Malaysia menjadi negara Kristen Jadi kita pun tak tahu. Sama sekali orang Kristian cuma 9.2% di kalangan rakyat Malaysia. Bagaimana 9.2% boleh cukup Malaysia jadi negara Kristen Dan di EPI tadi Pak Loh kalau dia menang tu, kalau dia tak pay kalau rakyat senang dengan menjadi yang mudah tu, ratus mereka takkan akan jadi hati utama di situ. Masih lagi terdapat tak, masih lagi terdapat kecil. Nah, yang paling penting kalau kita lihat kursi Melayu Kursi majoriti Melayu Akan ditangani oleh PAS dan UMNO Kalau UMNO menang PAS kalah Kalau PAS menang UMNO kalah Jadi masa depan Melayu terletak Di antara PAS dengan UMNO Oleh yang demikian Kalau ingin Orang lain dan Islam Terserah berkuasa Orang Islam perlu sokong PAS dan menangkan PAS lebih besar daripada Amunah. PAS berada di yang lebih banyak daripada DAP dan PAS penuh menang besar jika ingin orang Melayu dan Islam akan berkuasa. Begitu juga kalau kita lihat kedudukan Melayu dalam artikel 153 Perlembangan begitu juga kedudukan agama Islam. Dalam artikel 3, kedudukan majlis raja-raja ini semua tidak boleh dipindah Kecuali dengan dua ke atau Parlimen dan dengan persetujuan Majlis Raja Raja Dan saya yakin Majlis Raja Raja, Sultan Sultan dan Raja Raja kita Tak akan bersetuju Untuk diubah Dalam hal tersebut Dan juga kita lihat Pakatan Rakyat yang khas ada di dalamnya tak akan sekali-sekali bersetuju untuk dimasukkan Islam daripada menjadi agama persekutuan dan juga menghilangkan menghapuskan kedudukan Melayu dan juga kuasa raja-raja. Dan lagi pula tuan-tuan dan puan-puan kalau kita lihat senario pilihan raya ke-14 lagi ke-13 hari nanti tak akan ada parti tak akan ada pakatan atau barisan yang akan memenangi dua pertiga. Untuk tuan ini Contoh anda perempuan Waktu pertama kali Semenjak tahun 1927 Ramai orang tanya Dia kata Biasa persoalan yang kita bincangkan ialah Apakah masa depan tak? sorry, Apakah Apa ada keputusan Dan raya PRB13 Tadi dalam Apa ni? Dapat terbang Apa orang tanya Macam mana doktor tengok Adakah mungkin PR boleh menang ke, Atau Ataupun BN menang lagi saya kata agak sukar nak jawab soalan ini cuma yang pasti kita boleh katakan buat pertama kali dalam sejarah Malaysia semenjak tahun 1957 buat pertama kalinya kerajaan barisan nasional tak yakin mereka boleh menang perayaan buat pertama kali dan yang kedua ini, buat pertama kali dalam sejarah Malaysia pihak pembangkang mempunyai sikit keyakinan bahawa mereka boleh menang pilihan raya dan yang pasti juga menjelang pilihan raya ke-17 ini tak akan ada pihak yang boleh menang dua per lagi tuan-tuan dan -tuan kalau kita lihat apa yang berlaku selera tempat itu apakah mungkin berlaku dia boleh berlaku tiga selera pertamanya BN mungkin akan menang lagi tetapi mereka tak akan dapat kursi lebih daripada apa yang mereka ada sekarang Kalau kita lihat daripada kajian Kajian yang paling apa ni Ialah kalau kajian Yang paling kuat nak BN pun Dia tak berani bagi angka 23 Dia tak berani bagi angka yang besar Yang paling kuat dia kata 120 kursi sebenarnya. 120 kursi kepada BN Dan selebihnya kepada 120 kursi kepada PR dan kalau ini berlaku Tuan-tuan dan perempuan Pilihan raya ke-14 akan lebih cepat berlaku. Kenapa? Kalau ini berlaku Najib tak akan kekal lama menjadi perdana Menteri Ada orang lain yang lebih bercita-cita untuk menjadi Pilihan Menteri situ Dan tak akan kekal lama apa ni Rosmah Mansur menjadi Perselit Jadi kalau berlaku Kalau berlaku peristiwa tersebut Abu akan berpecah ini tulisan lama Daripada zaman Tengku Razali Lawan dengan Mahathir Daripada zaman Anwar dengan apa ni Dan Mahathir Dan kalau berlaku seperti ini lagi Amur tidak mampu untuk menampung Perpecahan lagi Kalau Amur tak mampu menampung perpecahan lagi Maka pelan raya ke-14 Akan lebih cepat daripada kita Dan kita akan tahu bahawa Pelan raya ke-14 bila cepat Keputusan mungkin akan berpihak kepada pihak yang lain itu secara pertama Senario kedua. Jikalau BN menang tipis. Jikalau BN menang tipis pada waktu itu kalau kita lihat akan berlaku beli membeli. Usaha untuk membeli di pihak pembangkang. Dan pada waktu itu saya yakin di pihak pembangkang pun kan, akan ada usaha untuk menarik amanah untuk lompat kapal. Dan jikalau berlaku lompat kapal maka akan dapat belajar yang baik. Senario ketiga pula PR menang tipis PR menang tipis pada waktu itu juga akan berlaku Beli membeli Seperti mana yang pernah berlaku Mereka akan cuba beli wakil rakyat-wakil rakyat PR Dan pada waktu itu kita agak takutlah takut lah Jikalau PAS kita tak berapa risau dengan tapi takut kalau ada wakil PKR ataupun wakil DAP yang boleh dibeli. Tapi insyaAllah kita yakin Selepas Pelayaraya 2008 Baik PKR, baik DAP telah belajar daripada kesilapan mereka Dan insyaAllah pada kali ini tidak, tidak akan ada mereka yang akan lompat parti lagi Jadi tuan tuan dan perempuan Ada senario keempat yang perlu kita lihat di sini Yang perlu kita adakan Jika tuan tuan dan perempuan boleh lihat perubahan Malaysia Iaitu PAS kena besar dan PR kena menang besar ini agak agak kurang bukan kita katakan mustahil tetapi agak sukar baik PAS, baik PKR dan DAP mereka kena usul ini kerana kalau kita lihat berdasarkan kajian kursi-kursi PR kebanyakan lebih selesa di kawasan majoriti dan muslim di kawasan majoriti bukan Islam dan sekarang perlawanan di antara PR dan juga BN adalah untuk mendapatkan undi orang Islam Jadi perlawanan sebenarnya adalah di antara PAS dan BN Jadi PAS kena pastikan mereka melipat ganda dan usaha Untuk dapat kursi yang lebih jikalau mereka ingin menang pilihan raya ke Dan pada waktu itu saya kira di pihak BN juga pelbagai isu akan dimainkan Terutamanya isu berkaitan Melayu Islam baru ini ditimbulkan isu nama Allah Dan semalam pun PM telah pergi ke Gaza dan pergi ke Mesir Yang merupakan salah satu daripada suntikan untuk meningkatkan prestasi beliau Dan apa pun keputusannya, segalanya terletak pada tangan tuan-tuan dan perempuan kalian Bagi penyokong PR, kena gandakan usaha Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh